Turun mantu nopo nopo mata ramu tak dulu. Bodi. Si. Ye bot sudan mata lagi orang ni ada. Ada mata khandan nak kau tu lah. Ye bot ni ni ugai na. Esa ke sudan kau mana? Hari am mama ni lepas ka. Mam baru. Ah tu hamil mana na orang? Asalnya tu na. Nipu nopo asal nopo mutkara ini. Asalnya buat, ha? Lain nak marah marah kan? Buat buat hari ni. Dal, nama sekarang sahaja buat man. Nama sahaja buat. Yang lepas, kandang lama cawan lagi kan? Nama sekarang sahaja buat. Eh, anjing tu dah arwah betin, ngabur nopo. Hebat. Hei, baga maja lagna talilah maja mitran nopo. Hei, tuhunce babi berka? Babi, ha? Nada babi babi dia babi asal ni. Bayi, sudah macam lagu nak naik kudi. Kudi, ini main itu. Azmi naura azka bayi. Azmi naura ni kau kudi. Anda khandan mana asal nak talat nai? Ada meter bahaya kau lagi lo. Ane macam tu semester macam kiri. Ane ini ekstra lah nak. Makan nanti dia. Kudi, bukan mencin. Kau kata mencinta lagi, mana? Kata mencin. Ji. Ji, teman dengan Ji. Ji. Mana mana ni? Hey, fakta Ji. Ji. Ada ni? Ah. Ebab tujuan mana nak nak mana ya? Ah. Anak, animun sama sahaja tu lah animun. Hah? Animun sama sahaja. Nampak. Enak. Abah animun mencin, awak tu lepo. Animun mencin, awak tu lepo. Tasno, lagi ni lagi nak wajah. Mangka, kau tiba hari mulai jalan jatuh. Mak. Mak, sampai aman ni jalan jatuh. Mak. Tapi jantan loss kereta. Mak. Mangka loss mayek pelang lah. Mak. Pelang mangyek pun kabila. Mak. Tu ni mana mung mana bapa wuri. Ini kalau kau kari kari canggih ni neng neng neng. Tu teman mung. Jasna, Tina, mana ni bandar ni? Si, si, Jasna, lo kau lulus? Ma, tu mana mana mung mung mana tu kan? Ati mana dah santai mana nak? Udah aku tahu ni. Ma, alai alai macam tu. Kalau kau keren ni, hari sanga ni bandar ni, ni kau, Jasna, lo kau lulus? Ma. Ani mulai tangan datang. Ma. Jadi aku nak la. Ma. Boleh muat naura ala polis. Ma. Nauri boleh boleh balik. Ma. Jauhlah motor tak kalah ya. Ma. Jangan cakap dalam hati dia. Ma. Mulai dah. Ma. Nauri boleh jadi. Ma. Mulai kita risalah. Ma. Aku nak ya. Jadi mana nak kahwin mandor? Kacau. Maikan maikan. Kacau mandiri. Patlina babi. Masalah. Katakan bos. Nee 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 nee, sama lagnan mesti bunyi ha. Hey gila, hey. Alah, alah. Ada tu macam lawan ni tu macam ni.